Kes SRC, Mahkamah Perintah Najib Bela Diri. Kita ke perkembangan kes berprofil tinggi dalam Malaysia masa kini. Bekas Perdana Menteri Najib Razak diarah membela diri atas 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram membabitkan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sendirian Berhad SRC. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya mewujudkan prima facie bagi kes tersebut. Menurut Muhammad Nazlan, Najib memainkan peranan dalam pinjaman SRC dari kumpulan wang persaraan KWAP pada 2011. Beliau juga mendapati bekas Presiden UMNO itu menggunakan dana sebanyak RM42 juta daripada SRC untuk kepentingan sendiri. Jika didapati bersalah, Najib berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda sehingga 5 kali ganda daripada nilai suapan. Terdahulu pihak pendakwaan selesai menggulung pengujahan pada 27 Ogos lalu selepas Najib mula dibicarakan 3 April. Seramai 57 saksi dipanggil memberi kenyataan termasuk bekas pengurus perhubungan awam AM Bank Berhad Joanna Yu serta bekas Menteri Kewangan Kedua Ahmad Husni Hanazla. Muhammad Nazlan menetapkan 3, 4, 9 hingga 12 dan 16 serta 19 Disember ini untuk Najib dibicarakan. Ringkasan kes Najib berhubung dana SRC RM42 juta. Najib Razak berdepan 7 pertuduhan berkaitan dana RM42 juta melibatkan SRC International bekas anak syarikat 1MDB. Satu tuduhan salah guna kuasa, 3 tuduhan pecah amanah, manakala 3 tuduhan pengubahan wang haram. Pada hari pihak pendakwaan menggulung hujah mereka, Peguam Negara Tommy Thomas menawarkan seramai 66 saksi kepada pihak pembelaan. Di hujung keputusannya, Muhammad Nazlan berkata, beliau mendapati pihak pendakwaan berjaya menunjukkan bukti yang kredibel berhubung tuduhan pecah amanah, salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. Ini bermakna tertuduh mesti membela diri bagi semua tuduhan yang dikenakan ke atasnya, kata beliau. Sementara itu, dalam laporan akhbar lainnya berkaitan kes yang sama, Najib diperintah bela diri. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak diarah membela diri atas 7 tuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram membabitkan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sendirian Berhad. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak diarah membela diri atas 7 tuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram membabitkan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sendirian Berhad SRC. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan wujud kes prima facie bagi kes berkenaan. Najib 66 berdepan masing-masing 3 dakwaan pecah amanah jenayah CBT, 3 pertuduhan pengubahan wang haram dan 1 pertuduhan salah guna kuasa. Menurut Muhammad Nazlan, Najib mempunyai kepentingan dalam SRC dan mempunyai kawalan keseluruhan menyebabkan RM42 juta didepositkan ke dalam akaunnya bagi kepuasan beliau. Ia adalah bagi tertuduh Datuk Seri Najib Razak untuk menangkis bukti dan saya mendapati bahawa elemen menggunakan kedudukan berjaya dibuktikan oleh pendakwaan. Sehubungan itu prima facie berjaya dibuktikan, katanya. Beliau berkata mahkamah mendapati pindahan wang daripada akaun SRC ke dalam akaun bekas Presiden UMNO itu telah menyebabkan SRC mengalami kerugian. Walaupun mengetahui terdapat wang yang dimasukkan ke dalam akaunnya, tertuduh Najib tidak mengarahkan supaya laporan polis dibuat. Mahkamah mendapati tertuduh tidak melakukan apa-apa tindakan untuk menentukan wang yang masuk ke dalam akaunnya adalah daripada aktiviti pengubahan wang haram, katanya.
Terdahulu, pihak pendakwaan selesai menggulung pengujahan pada 27 Ogos lalu selepas Najib mula dibicarakan 3 April. Seramai 57 saksi dipanggil memberi kenyataan sepanjang 50 hari perbicaraan, termasuk bekas pengurus perhubungan awam AM Bank, Joy Nayu, serta bekas Menteri Kewangan II, Datuk Seri Ahmad Husni Hanasla. Semasa perbicaraan, pasukan pendakwaan mengemukakan lebih 750 barang kes termasuk dokumen bank dan mempunyai kaitan dengan akaun bank Najib, transaksi tunai, minit mesyuarat dan perbualan BlackBerry berhubung transaksi oleh Najib. Muhammad Nazlan kemudian menetapkan 10 hari iaitu 3, 4, 9 hingga 12 dan 16 serta 19 Disember ini untuk Najib dibicarakan. Sementara itu, Najib memilih untuk membela diri terhadap semua 7 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram menerusi keterangan bersumpah. Pasukan pendakwaan diketuai oleh Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas manakala Najib diwakili Peguam Tan Sri Muhammad Safi Abdullah. Najib didakwa pada 4 Julai tahun lalu atas 3 pertuduhan pecah amanah dan satu tuduhan salah guna kuasa membabitkan dana SRC International berjumlah RM42 juta. Pada 8 Ogos tahun lalu pula, beliau dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 3 tuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah dana dari dana sama. Ahli Parlimen Pekan itu didakwa melakukan kesalahan terbabit antara 17 Ogos 2011 dan 10 Februari 2015. Pendakwaan mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009 dan sabit kesalahan boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Akta sama, iaitu penjara maksimum 20 tahun dan denda sehingga 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana yang lebih tinggi. Semua sumber berita dipetik daripada Malaysia Kini Online dan Berita Harian Online. Untuk mendapatkan sumber berita terbaru dan terkini, sila subscribe channel ini. Terima kasih.